Rangkuman RM10. Pertama, Malaysia kini laksana PKP Skala Penuh mulai 1 Jun sehingga 14 Jun 2021. Tindakan ini membawa kepada penutupan penuh sektor sosial dan ekonomi negara. Perdana Menteri Tan Sri Muhyiddin Yassin kini mengumumkan pelaksanaan tersebut di mana sepanjang tempoh ini semua sektor tidak dibenarkan untuk beroperasi kecuali sektor berkepentingan sahaja iaitu sektor ekonomi tertentu dan perkhidmatan yang terpilih. Keputusan ini dibuat berasaskan penilaian risiko bersama Majlis Keselamatan Negara dan Kementerian Kesihatan Malaysia. Rentetan penularan kes positif yang semakin meningkat melebihi 8,000 kes harian. Kedua, jumlah pinjaman kerajaan kini cecah RM99.3 bilion Malaysia, tidak lebihi had ceiling. Kenyataan Kementerian Kewangan Negara menyatakan kerajaan tidak menggunakan ordinan darurat untuk menambah sebarang perbelanjaan kerajaan melebihi had ceiling yang telah diluluskan di bawah Parlimen. Amaun pinjaman terkini adalah tertakluk pada kelulusan yang telah diperolehi pada sidang belanjawan 2021 tempoh hari. Tengku Zafrul turut menjelaskan pinjaman yang dilakukan Petronas dan Khazanah Nasional adalah berbeza. Ia bukanlah hutang di bawah Kerajaan Persekutuan. Ketiga, 20% KDNK Diperuntukkan untuk bantu rakyat Malaysia. Menurut Perdana Menteri Tan Sri Muhyiddin Yassin pada sidang temu bahas RTM sebelum ini menyatakan usaha tersebut adalah untuk membantu warga Malaysia. 20% ini meliputi daripada peruntukan pakej rangsangan seperti Prihatin, Penjana, Permai, My Digital dan Pemekasa. Keempat, Sarawak salur dana sekitar RM970 Juta Malaysia bantu rakyat negeri. Kerajaan negeri kini mengambil langkah proaktif dengan menyalurkan dana sokongan di bawah Bantuan Khas Sarawakku Sayang siri ke-6. Antara dana bantuan yang disalurkan adalah setiap ketua isi rumah B40 akan menerima RM250 Malaysia setiap bulan selama 6 bulan. Sementara individu bujang B40 pula akan menerima dana RM500 Malaysia one-off. Lebih menarik, pengamal media turut menerima manfaat sekitar RM1,500 Malaysia one-off. Sementara petugas barisan hadapan turut menerima elang bulanan sekitar RM200 Malaysia sehingga RM300 Malaysia. Kelima, Mr. DIY antara 20 syarikat terbesar Bursa Malaysia. Prestasi kumpulan Mr. DIY diperlihatkan kekal utuh apabila berdasarkan penilaian kedudukannya pada pasaran modal kini di paras tangga ke-20. Kedudukan itu nyata disasarkan mampu mengatasi Supermax Corporation pada senarai indeks FBM KLCI. Untuk makluman, FBM KLCI adalah indeks pasaran saham negara yang terdiri daripada 30 syarikat terbesar di Bursa Malaysia. Lebih 12,600 PKS Pertanian terima dana sokongan berjumlah RM151.02 Juta Malaysia. Di bawah laporan laksana MOF, telah memaklumkan 12,644 perusahaan kecil sederhana mikro pertanian telah menerima dana sokongan. Penyaluran dana itu telah diagihkan setakat 14 Mei 2021 sebelum ini. Peruntukan tersebut telah diberikan kepada pemain industri yang terjejas dan bagi menjamin kelangsungan operasi mereka. Ketujuh, sekitar 233 kluster tempat kerja masih lagi aktif. Ini meliputi jumlah 16,785 kes positif COVID-19 negara. Tidak hanya kluster merentas daerah dan negeri yang memaparkan peningkatan, namun kluster tempat kerja turut melonjak. Menurut KKM, didapati terdapat 3 negeri yang mencatatkan kluster tempat kerja tertinggi, iaitu Selangor 74 kluster, Johor 53 kluster dan Pulau Pinang 31 kluster. Antara sektor ekonomi yang menyumbang kepada kluster ini adalah kilang 132 kluster dan perkhidmatan 57 kluster. Seterusnya, jika tergolong selaku kontak casual, individu disarankan atau kuarantinkan diri. KKM kini mengingatkan orang awam untuk sentiasa menyimak status risiko yang terdapat pada aplikasi MySejahtera. Ini kerana meliputi 6 kumpulan yang perlu mengamalkan kuarantinkan diri di rumah. Pertama, kontak casual. Kedua, person under surveillance. Ketiga, kes suspek. Keempat, menunggu keputusan ujian saringan COVID-19. Kelima, kontak rapat. Dan keenam, kes positif COVID-19. Kesembilan, berada di dalam permis melebihi 2 jam. Individu akan dikompaun serta-merta. Sejak 25 Mei, penguatkuasaan had masa maksimum 2 jam kini diperuntukkan buat orang awam untuk mana-mana kemasukan ke permis perincitan. Ini termasuklah pusat membeli belah. Menurut KPDN HEP, tindakan kompaun akan dikenakan serta-merta ke atas
individu yang melebihi had masa tersebut. Ini selaras dengan Akta Pencegahan dan Pengawalan Penyakit Berjangkit 1988 iaitu Akta 342. Akhir sekali, kemiskinan digital masih hantui sistem pendidikan negara. Kemiskinan digital atau ketidakupayaan untuk menggunakan teknologi maklumat disebabkan kekurangan akses peranti kini masih menghantui sistem pendidikan negara. Tarifan di bawah pemerhatian Jabatan Perangkaan Malaysia telah menilai jurang digital dalam kalangan para pelajar di bandar dan luar bandar negara. Berdasarkan data 2019, penggunaan komputer peribadi, komputer riba dan tablet masih lagi rendah kepada pelajar berusia bawah 18 tahun, sementara telefon pintar menjadi pilihan mereka. Manakala pelajar 18 tahun dan ke atas pula memiliki kekurangan dari segi pemilikan komputer peribadi dan tablet. Sementara itu, perbandingan menerusi etnik pula menunjukkan China dan India lebih memberi pendedahan penggunaan komputer peribadi dan komputer riba berbanding dengan etnik Bumi Putra. Selain itu, perbandingan antara negeri pula memperlihatkan Kelantan dan Sabah antara negeri yang mencatatkan pemilikan teknologi maklumat di bawah 80%. Teruskan ikuti rangkuman RM10.